بسم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ان شاء الله kita teruskan saja ya Okey, kita pada Iqra 4, muka surat 24. Ah, Mudah mudah-mudahan kita habis kita dapat habiskan Iqra 4 kita hari ni ya. Okey, barisan yang pertama, ustazah akan mulakan dulu. Okey, ustazah ulang lagi. Kalau orang tanya kenapa belajar Iqra, belajar tajwid dia, belajar cara membacanya paling tepat, eh, dan dan apa maksud dia? Apa maksud dia? Ada huruf yang tebal, ada huruf yang nipis, ada huruf yang bersifat kokolah, ada huruf yang bersifat hamas, sofir dan macam-macam. Itu maksudnya tajwid lah dan tajwid tu secara basicnya uh, perkataan lain tajwid mempercantikkan bacaan ataupun memperelokkan bacaan okey dan kita kena faham satu benda kadang-kadang dekat mana-mana perkataan tu bila kita berhenti dia jadi lain ilmu tajwidnya nama lain kadar dia nak panjang ke nak pendek jadi lain dan kadang-kadang pada perkataan yang sama bila kita terus dia jadi lain dia ada yang sama dan ada yang lain itu yang kita nak pelajari ya dan akhirnya nanti bila kita mengaji ikut nafas masing-masing kita bebas berhenti ataupun bebas wakaf pada mana-mana kalimah berdasarkan nafas kita nah, itu sebenarnya sebab kadang-kadang satu halaman tu belum ada tanda wakaf belum ada tanda berhenti kan betul tak kalau orang yang nafas panjang dia boleh terus kepada barisan yang kedua tapi bagi orang nafas pendek ha ini persediaan untuk macam nilah ha supaya kita mahir bebas waqaf pada hampir setiap kalimah dan macam mana nak mulakan balik kat mana nak mulakan balik okey okey uzaz akan mulakan barisan pertama auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim yaqra dengar bunyi qakala kol tu yaqra nakitabahum okey sekejap ya yaq dia bunyi qakala kol ni ustazah tahu ada yang dah boleh buat ya qaf tu dia mati tetapi seolah-olah dia ada baris atas dia ha itu kalau kita faham itu kita dapat bunyi yang paling tepat bukan yaq yaq mana banyak kalau qaf tu ada baris atas kita tak baca qa betul tak kalau qaf tu ada baris atas kita akan baca dia dengan qa ha itu yang kita Bulatkan ustazah Bulat. Yeah dibulatkan ya ah ha, yeah. memang dia ada lapan huruf ada lapan huruf yang mulut kita memang keadaan bulat ya sejak ya hurufnya apa sod dot Tozo ah ha, itu memang susunan dia dah empat lah ya sod dot tozo apa tu Kof ya yeah. kaf Rain, kha, lepas tu ra. Ha, ah, memang lapan huruf ni bibir kita nak tak nak akan jadi macam bulat. Ah ha, tak ada tak ada pilihan pun. Kalau ya mana boleh bulat mulut. Ya, ha, ya tu kita senyum. Bila kita senyum, kita jadi tarik ke kiri ke kanan jadi lebar tapi kalau lapan huruf ni tadi memang otomatik bibir kita akan membulat tapi tak payahlah bulat moncong-moncong beria tak payah ha senyum Linda dia, bentuk bulat tapi tak payah beria ya ko adik jadi kalau kita beria bulatkan pun melampau jadi bunyi dia pun pelik sikit saja ya ya kitabahum okey pada qaf itu ya Qaf sukun ada sifat qalqalah sughra. Okey. Ra ada sifat tafkhim ataupun tebal. Ya, ra bukan semua huruf pun. Ra saja ya tak ada ya. Okey, ra tafkhim u, -u. Hamzah yang dibaca dengan kadar dua harakat sebagaimana mad asli. Okey, tengok Hamzah tu. Hamzah tu baris dia baris depan, yang atas dia tu, ya, itu baris dia. Tetapi datang pula huruf waw selepas dia. Huruf waw itu adalah antara huruf-huruf mad kita panggil. Huruf-huruf mad ada tiga. Ni belajar Iqra kalau tak tahu huruf-huruf mad pelik tau. Catat, huruf-huruf mad ada tiga. Alif, waw, ya. Dia bila baris depan, dia akan matching dia dengan waw lah. Kalau beri atas matchingnya dengan alif. Kalau beri bawah matching dengan ro Itu kita tak boleh tukar ya, permanent ya. Ya u memang seperti bagaimana mad asli tetapi huruf hamzah ini dia ada nama khas dia tersendiri. Kita panggil dia mad badal asal ya? Kita panggil dia mad badal. Memang betul macam mad asli ya. Tapi kita panggil dia mad badal. Tapi asal bacaannya ya Ha, itu sebenar asal bacaan dia. Wow yang besar tu, wow yang kedua itu sebenarnya mati sebenarnya. Sebab tu dia panggil mad badal. Badal maksudnya tukar ataupun ganti. Apa yang kita tukar? Ha, sebenarnya dia ada dua hamzah sebenarnya asalnya ya. Hamzah yang pertama bari depan betul Wow itu. Wow yang besar tu, wau wow yang besar tu sebenarnya hamzah mati sebenarnya. Ah ha. Ya qara u. sebenarnya pendek saja bacaan isuuk. Oh, jadi kita gantikan Hamzah yang mati tadi kepada huruf-huruf mat. Huruf, huruf mat itu terpulang Kalau Hamzah tadi baris depan huruf mat yang perlu diganti itu mesti wau. Wow. Kalau Hamzah tadi baris atas huruf mat itu mesti alif. Kalau Hamzah tadi baris bawah huruf mat itu mesti ya. Itu terpulang kepada baris Hamzah tu yang asal. Ya, asalnya Ya qara u. Sebab tu kita dah panggil dia mat badal. Ganti ya. Ko itu mat badal. Nah tak ada kita Alim surah Kalau ada alim surah memang mad asli. Kadarnya dua harakat. Kita cuma kena alert saja. Mungkin dalam Quran nampak lagi kecil. Ya, dalam ikhrok mungkin nampak dia besar. Betul tak? Dalam Quran nampak dia kecil. Itulah kelebihan ataupun bezanya. Ya. Bukan kelebihan. Bezanya Quran Resam Uthmani yang kita pakai. Kan Ustazah kata kita nak pakai Quran Resam Uthmani dengan Quran yang bukan Resam Uthmani. Macam mana nak tahu kadang-kadang dekat kulit depan ada tulis. Resam Uthmani Kadang-kadang. Kadang-kadang tak tulis tak ada masalah. Tetapi ada jugaklah lebih pada seorang anak meri usazaz ya. Dia tunjuk pada usazaz ada tulis Quran resam usmani. Dia dia snap gambarlah sebab dia nak cari Quran kan di hantar resam usmani. Tetapi bila kat dalam lain. Ha, ada juga a ha, je cara cara kita nak tahu kalau kat depan ada tulis Quran resam usmani pastikan kedua eh, kali kedua pastikan tengok pada huruf-huruf mat dia di dalam Al-Quran tu buka jangan Fatihah tu buka dekat surah Al-Baqarah tu kan banyak kan cari huruf-huruf mat tadi alif waw ya mesti tidak bertanda apa-apa. Macam ya korang, oh, tengok wow yang kedua tu tak ada tanda. Itu yang tadi tu dia tulis Quran dan Sa'smani tetapi bila tengok Quran kat dalam kan uh, huruf mad ditanda mati. Ha dia ada, ada lebih pada seorang yang hantar kepada ustazah. Jadinya uh, kita kena check dulu ya. Tulis kat depan ada ada nama Quran Rusan Usmani dah bagus. Tengok kat dalam dia pastikan untuk kali yang kedua huruf romat itu alif wawiyah tidak berbaris apa-apa, tidak ada tanda apa-apa, mesti kosong macam yaqra u tengok wow yang kedua tu tak ada tanda apa-apa tak ada baris apa-apa kita alif kecil tu tak ada baris tu yang baris tu untuk urata ya cuma dia dekat bila dekat bolehlah kita pening tengok tak Maksud tak kita okey tak Ta itu baris atas itu ataupun fathah itu untuk huruf ta tetapi alif maksurah tu tak ada baris ha? so kita itu cara kita nak pastikan Quran dan Sasmani ini kan dah pandai ngaji Tapi tak reti nak cari Quran Rasul Usmani macam mana Ah, Itu pun kurang juga namanya Betul tak? Kalau dah pandai ngaji Mesti pandai mencari Yang mana satu Quran Rasul Usmani Okay So Ta itu man asli ya U uh, tadi mat badal K okay, Bahum Bahum ya Kalau kita nak bahum tanah bahum ya Hum Dan bunyi hum Hum H-U-M Itu bunyi dia Okey, roba tak ada ha tak ada apa-apa. Huruf yang sukun. Ha, huruf yang sukun bukan semua kita perlu perhatikan, bukan. Ada ada yang tertentu sahaja. Kalau mim sukun, sah-sah bacaan dia izhar ya, izharu syafawi nama dia. Hum pendek. Izhar tu maksudnya pendeklah, jelas. Izhar tu maksud sebenarnya jelas dan pendek ya kita bahum so pada mim itu kita panggil nama nama, nama tajwid dia Izharu syafawi dari segi bacaan pendek tidak berdengung jelas hum macam tu ya okey yang kedua wala yu tebalkan za ini wala yu ya tak jadi yu ada ketebalan huruf huruf itbaq kat situ ha wala yuk lamu la. atau kalau nak baca fatila ataupun wala yuk lamu nafatilan sambung kalau dah baca lan sambung bukan untuk walk off ataupun bukan untuk berhenti. Okay, wala la tu ada juga yang masih confuse ya sebab alif dia sengit bila alif dia dia tak nampak itu man asli. Macam mana nak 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 connect alif dengan lam? Lam tu dah lah straight, betul tak? Lam tu straight tegak. Kalau alif tu tegak tak tahu jadi tak tak boleh nak tak boleh nak connect kita kata ya, tak boleh nak cantumkan. Kerana itu alif itu disengitkan ha, bagi bagi membezakan yang berbaris itu adalah huruf lam. Ha, nampak? Al la tu alif tu. Huruf mat, tak ada baris ya. Ha? Okey. Wala mad asli yu tebalkan pada za tu sebab dia huruf oh. itba. Ha ya, yeah. yu dia Huruf itibar ni dia original dia tebal tau. Tak kisahlah dia berbaris ke, dia mati ke, apa ke, dia tetap tebal. Ini kalau dah baca wala ya dah jadi zal. Ya tak jadi ya huruf dia tidak menjadi ya. Yo ketebalan ya. Tapi janganlah kau ya. Okey. Lamu, alamu ah, lamu mu mad asli. Nama mad asli bagi depan ya. Kalau u oh, tadi mad badal ya u oh, itu mad badal. Itu khas untuk huruf hamzah sahaja ya. Okey, mu mad asli nafatila Mad asli bari bawah. Tengok huruf ta bari bawah ada huruf ya. Ya mat. Nampak mana ada, mana ada baris? Mana ada tanda pada ya? Tak ada ya. Okey, hujung itu bila kita waqaf ataupun berhenti fatila, dia akan jadi mad aywat Mad aywat ni bunyi dia sebiji macam mad asli. Wala, tengok wala fatila. Mana ada beza bunyi mad aywat dengan mad asli? Cumanya mad iwad dia ada tanwin di atas tu. Dua baris di atas tu. Kalau mad asli, tanwin yang sama dengan sengit sama ya maiwat. Iya, cara wakafnya sama, betul. Tanwin yang sama dengan tanwin yang sengit wakafnya sama saja maiwat. Tetapi tanwin yang sama bila nak terus baca lan, tanwin yang sengit bukan lan. Itu bezanya. Tanwin yang sengit itu dia, dia dia bergantung kepada huruf apa yang hadir selepas alif itu. Katalah huruf wow contoh. Katalah ada huruf lah selepas alif ya. Ha, dia akan jadi macam tu. Terpulang. Itu itu tanwin sengit. Tapi kalau kalau ini Fatilan. ah ha, kalau kita nak nak sambung. Okey, Ustazah ulang. Tanwin yang sama dengan tanwin yang sengit sebenarnya kegunaan dia ketika nak sambung je. Ha, kalau kita faham tanwin, okey, ini umum ya. Tanwin hanya berguna ketika wasal sahaja. Kalau kita wakaf, kita tak pernah gunakan tanwin tu. Macam kita tak peduli dengan tanwin tu. Faham? Ya. Yeah? So di sini fatila macam kak ayah cakaplah tanwin sama dengan tanwin tapi tanwin dia mesti tanwin atas saja ya untuk menjadi mad Tanwin bawah tidak menjadi mad iwat. Tanwin depan pun tidak menjadi mad iwat. Ya. Tak kisah tak tanwin dia sama ataupun sengitnya. Wakafnya memang sama mad iwat. Maksudnya uh, dua harokat. Bunyi dia exactly macam bunyi mad asli. Okey kita terus ya. Kita pergi kepada okay, Linda dulu. Silakan Linda. Bismillahirrahmanirrahim. Tajidul, eh, tajidulakum wakilan. Atau tajidu lakum wakila um, Du ma'asli Ada alif siadah Kum uh, Izhar syafawi Ki ma'asli Lan bila wasal Apa tu nama ni hmm. Zahar halki Zahar ya Zahar ha. halki Kalau ha. wakaf ada jadi mat ayat Ya apa yang Linda faham tentang alif ziyadah? Alif, jadah uh, ah untuk uh, perkataan ni adalah jamak ya pandai ha itu boleh iya. berhenti pada sini kalau nak kita, ya, buat kita boleh ha, ha. okey itu itu semua ilmu ya mana-mana kalimah yang berakhir dengan alif ziyadah bermaksud perkataan itu perkataan jamak plural ramai ya dan satu lagi kalau kita nak berhenti katalah kita tengah baca kenapa nak, nak habis ni kan? nak nak ke janomu jauh lagi kan berhenti pada sebelum alif ziyadah tajidu terpulang sebelum alif ziyadah itu ya, macam semalam kawan kita jumpa ya ada alif ziyadah tetapi kadang-kadang sebelum alif ziyadah itu dua harakat macam du tapi kadang-kadang sebelum alif ziyadah itu pendek itu terpulang kepada perkataan masing-masing Ah -masing. ha, maksudnya kita boleh waqaf dan kata nak cerita apa ambil balik perkataan tu da waqaf tajidu ambil balik kita nak mula tajidu lakum wakila itu paling mudah juga antara Cara kat mana kita nak wakaf dan kat mana kita nak ibtidak. Ibtidak maksudnya memulakan bacaan selepas kita wakaf di mana-mana. Ha macam tu ya. Okey sambung terus. al okay. lama alaihim qamu. Okey. Ah uh, sama wasal dengan wakaf. Okey. al ni ada huruf itba. Ya. Yeah. Lai harfulin. Kim a uh, Izah Shafawi ha boleh berhenti jadi madlin tak But, ni tak boleh sebab tak boleh. Ni, dua huruf selepas dia Ya betul ha, -ha. dia ada satu sepatutnya ha. kalau satu baru boleh Ya betul ha Kau, uh, mak asli mu mak asli dengan ha. alif ziyadah Ya alif ziyadah alif ziyadah memang di hujung perkataan ha? kalau hamzah tengok perkataan Al-Lama kita tengok Al-Lama bermula dengan hamzah hamzah bebas permulaan perkataan ke, ke, tengah hujung hamzah bebas tetapi alif ziyadah hanya di hujung ah dia kalau orang tak mahir dia tak perasan apa beza alif ziyadah alif sama bentuk dengan pada pada hamzah tu pun ada alif juga betul ya cuma alif ziyadah dia ada bulat di atasnya ya dia hanya duduk di hujung kalau alif biasa alif biasa tengok perkataan uh, wala atas dia wala Ah ha, itu itu alif biasa dia hanya alif sahaja itu itu huruf mat kromat hanya alif sahaja tanpa ada bulat atau apa-apa tapi situ kita tak nampak sangat sebab dia sengit kan ha, nanti kita tengok kita tengok uh, alif yang biasa ya tapi kalau alif ziyadah dia ada bulat tetapi kalau hamzah pula macam tu out lama hamzah ni pelik cuba tengok perkataan yaqra'u um. naik balik atas itu hamzah tak ada alif ha, okey ini ustaz nak bagi tahu Hamzah ni memang kita kata huruf yang pelik. Ada masa dia tak bertenggek pun atas alif. Tak ada pun. Ha, ada masa dia macam tu je. Tak ada pun alif bawah dia. Tak ada masalah pun tetap huruf hamzah juga ya. So yang itu tetap huruf hamzah juga yang du, tapi masalahnya yang orang pening alif yang yang bawah dia ada alif tu itu yang buat orang pening. Orang confuse. Orang menyangka hamzah itu dibaca dengan kadar dua harakat bukan. Alif itu hanya tempat bertinggi. Ah ha. ingat huruf hamzah suka bertinggi. Walaupun ada masa dia tak bertinggi macam yaqrau dia tak bertinggi pun atau huruf apa. Ah ha. boleh juga tetapi banyak masa juga dia bertinggi di atas huruf-huruf. Huruf apa? yang biasa dia bertinggi tu tiga je huruf romad alif waw ya ha ya tak ada dan tidak menggang, tidak mengacau mengubah kadar bacaan kalau macam ni ya, Tetap tak tahu hamzah lah soalan oleh hamzah, hamzah alif tu tak ada fungsi lah kalau kita tulis kita menulis ya dalam kelas lah kita letak hamzah bari atas tanpa alif betul dah tak ada masalah ha, tak ada bezalah tidak mengurangkan markah senang cerita ya so di sini alif di bawah hamzah atau alif waw ya sebenarnya tiga huruf yang biasa menjadi tempat tinggi dia tidak mengganggu kadar hamzah itu ha. kalau nak jadikan dia dua mad badal macam yaqara tadi hamzah balik naik atas yaqara hamzah itu dibaca dua harakat ya kalau nak jadikan baris atas tadi azlama itu, Kalau nak jadikan hamzah itu dua boleh tambah alif selepas dia ha tambah satu lagi ah dia akan jadi macam tu ha, ah, kalau kita nak jadikan dia mad badal baris atas sebab tadi kita dah jumpa mad badal baris depan ya Mak badal ni dia ikut mad asli lah mad asli ada baris atas pun ada mad asli baris bawah pun ada mad asli baris depan pun ada mad asli kan so mad badal samalah baris atas pun ada mad badalnya baris bawah pun ada baris depan pun ada ya okey so, saja dia tak ada apa hukum lah ya Ah, tidak, tidak. Ah, tidak ada. Cumanya jaga-jaga huruf Hamzah itu, Hamzah bukan Ain kesalahan awam membaca huruf hamzah bunyi ain itu kesalahannya au au dia bunyi ain dan ain ni masuk kat masuk ke hidung orang cakap tahu ain ain ada sedikit bunyi sengau ha macam tu ya bunyi sengau ni bunyi hidung lah ain ada sedikit bunyi sengau tetapi hamzah tidak ada langsung bunyi sengau ataupun hidung hamzah ini bunyinya exactly bunyi huruf alif lah A, a i u gitu ya dan au jaga ketebalan huruf-huruf itibak ya tapi tidak sampai berkokolah lah right okey kita terus ya kita rasa panggil Maida dulu kot ya apa Maida ke Aya okey apa asoita amri um ya fulin ya yeah, betul am min sukun izah syafawi Okey, Ri ma asli, okay. Rima. Rima. Takri. Takri. yeah. ri sifat dia takhir. Takhir. ah, uh, tarkik. Wah. Tarkik. Ah, okey. Uh, dah eh. Nah. kina, khalaqa Liman nun um, mm, Ya. Yeah. Ah, uh, khalaqa ah. Koko, uh, Kokolasu kokolaku asugro. Uh, Ya, sukun sugra. Cara, cara nak ingat. Dulu Ustazah pun macam mana nak ingat ni hafal tu sebenarnya susah ya. Bila dia tanda sukun sugra. Ha, ingat macam yes. tu. Okey. Okay. Okay. Sukun hmm. sugra. Yes. Ha. Ta ti ti ma asli na ma iwat. Ah ha, kita dengar oi nampak dia tekan. Hmm. Memang huruf-huruf itu bab kita kena tekan. Oi macam tadi lah macam kawan kita buat. Kalau kita baca ti ti biasa tak jadi ya. Itu maksudnya sifat huruf itibak tadilah cara nak nak menjadikan dia itibak tu betul-betul ya. Ada dia ke mana asli? Na man apa tadi? Mad apa? Mad iwat. Ya, yeah, mad iwat. Wat iwat. Ya, yeah, iwat itu sebenarnya maksud Ayuad. ganti ya. Iwat. Maksudnya ganti juga. Sama maksud dengan mad badal lah. sebenarnya maksud dia lah ya. Aywad maksudnya ganti ataupun ditukarkan. Apa yang ditukarkan? Salah satu daripada tanwin itu ditukarkan kepada alif. Tina. Ha, itu maksud dia sebenarnya. Mad Aywad sebenarnya. Okey, kita panggil Kak Ayah. Silakan. Saya confused sikit. Tak apa ya. Tak apa. Dah nak belajar kan? <laughs> you... Ya betul ya. Yursalu, yursalu alaikum shuwal, shuwal. Ya betul. Jadi kita apa? Kita wakafkan dia. Ya? ya. Kalau di WhatsApp you salu alaikum shuwa zum zum. Ha, itu terpulang kepada huruf apa yang ada selepasnya. Nah, ha, kalau ada ya shuwa wi kalau ada ya kalau wow shuwa wu ha, kalau mim pula shuwa um ha, macam itulah. Kalau tanwin depan yang sama macam ini nak sambung terpulang kepada huruf apa yang ada selepasnya dia dia kena combine dia kena masuk terus ke huruf yang selepasnya itu kalau nak nak sambunglah ya wasal okey tajwidnya dur ra okay. tafkim okey ah alai harfulin okey ma ma asli ada alif mandudah ada madah ya yeah. ah wa Mak Asli. Yeah. Zoom, Mak Iwat. Jika Mana dia... Tak tahu, Aida, Mak Iwat, Tanwin atas ni, Tanwin depan. Oh, depan bukan Mak Iwat. Ya, <laughs> itu saya confuse Ya. Yeah. Okay, Tan, Mak Iwat hanya Tanwin atas. Tanwin Atul. depan tak ada Mak Iwat, Tanwin bawah okay. ma Mak Iwat. Ya. So, dia berjadi? Ha, jadi apa wakaf tadi? Ada tak? Syaw, syawazun. Syawazun. Shua... Oh. Apa? Syawazun. Ha. ha? Ha? Ah, ya lah. Wakaf dia jadi panjang tadi. Apa nama? Mas Ma'arif di Sukun. Betul. Waqaf ni aman arid ni Nah, itu saja yang kita boleh buat oh, okay. di sini. Oh, yeah, yeah, <laughs> dia, dia yang tak ada depan bukan iwat. Ya, tak ada. Tak ada. Iwat hanya tanwin atas sahaja. Okay. Okay. Alam al okay. Alam ya ja'al Sama je kan? Alam ya ja'al Ya, yeah, berhenti sama. Ya, yeah, betul. Uh, so, uh, ya ja'al. Ya ja'al tu kokulah subrah. Saja. Buat gitu je. Ya je je ha, ha je okay, tu mim sukun sebelum tu mim sukun ada nama mim, mim sukun oh tak eh ha, ha mim sukun apa ya Izbar... uh, izhar uh, syafawi ya yeah, betul syafawi syafawi maksudnya Sebab sebab ni ya bibir eh Ya, yeah, Syafawi keluar dari bibir. Sebab tu dia panggil Syafawi ya. Apa-apa tentang kalau dia sebut Syafawi mesti pasal huruf mim saja. Ha? Okey, Mim saja ya. Amin saja. Ha, kai aja. tu Mak Asli. Kat mana? Right, Kai mana ada Mak Asli kaki ku. Ah, ha. Ni Kai. Kai tu Harpulin kah? Ya, Sang Harpulin macam alai tadi. Alai ah. Ha. kan. Kai Harpulin. Oh, saya confuse Harpulin. <laughs> okay. Who okay. is Har Shafawi. Ya, yeah, betul. Okey, lam Sukun tu ya je al apa? Ya je, ya, je al. Lam sukun khas okay. untuk lam sukun. Okey, kalau ya, okay. ya je jim sukun qalqalah kol sughra. yikai ya, ya sukun harfulin. Tapi lam sukun nama dia izhar mutla. Izhar mutla. Ya, itu kalau nama dia ya. Okey, kita okay. kita teruskan jap. Ha kita teruskan lagi. Ha silakan siapa tadi? Saya tak tahu siapa. Siapa yang masuk lepas tu saya tak ingat Silakan. Ya. Ha. Siapa-siapa je boleh, silakan. Uh, baris nombor berapa? Uh, satu, dua, tiga, empat, lima. Baris kelima. Uh, yang uh, yang tu ke? Betul lah, ya. ha, betul ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma anhum. Okey, rain tu, rain tu jangan bunyi ain ya. Rain. Oh, uh, yuk. Ha. Yuk. Yoma la yugni anhum. Wau hmm. wow, sukun. Wau wow, sukun sama dengan ya sukun harfulin. Harfulin. Yeah. Al lam tu. Ha, la. Ha, apa? La. la. Mad. Mad asli. Ya betul mad asli lagi ni anonia uh, mak asli. Ohlah mak Nunia juga mak asli beri bawah lagi. Panggil okey. Ah uh, hum tu uh, izhar syafawi. Ya betul. Mim sukun, mim sukun izhar syafawi tapi sebelum tu ada nun sukun. Kalau yeah. nun sukun izhar juga ya. Izhar apa? Uh, izhar eh uh, semua kalau tak saya, izhar halqi. Ya betul. Izhar halqi. Okey ingat senang. Perkataan anhum paling senang kita nak ingat sebab dia ada nun sukun, dia ada mim sukun. Kalau kita dah boleh ingat mim sukun izharu syafawi, nun sukun izhar juga tapi izhar halki. Ha? Okey terus. Uh, la yalbathuna khilafa. Okey, baik. Lam alif ni a uh, ma'asli. Okey. Yam la ni a uh... yal ada lam sukun. Yeah. Ha, lam sukun. Um, Harfulin. Uh, no, harfulin wow dengan ya. Oh, sorry. Lam sukun Ah uh, ni har ada. Uh, iz is izhar halki? No, izhar halki hanya untuk nun sukun ni lam sukun izhar mutlak. Izhar okay, eh. saya tulis dulu tak lupa. Ha. Okey. Okay. Izhar mutlak. Ya, yeah, lam sukun ha. Lam sukun okey. A uh, Basu uh, ni mak asli. Okey. Uh, lam alif ni mak asli juga betul uh, ini uh, kap ni ada hamas haa uh, uh, ya yeah, betul jangan sebut kap kaf kaf, apa ha, hamas ada hamas jadi ya, ya hamas ya, hamas, ya. Ha. Okay, huruf di huruf kaf k a f nah ha, kita okay, cari sebut dia okey kita terus ya okey silakan siapa yang belum silakan siapa-siapa je boleh yang belum. Ah boleh silakan. Hum awlama okay. wa atugha. Okey. Hum a mim sukun izhar syafawi. Okey. Al uh, huruf uh, a tu huruf itba. Ya yeah, okey. Wa atu a uh, sura. Ya yeah, ta eh bukan ta eh ta. Ha. Ro a ma asli. Ya, yeah, mana asli ya? Dan dia ada alif. Mam Mam Ah, Mam Duda. Eh, so, eh, Mak Surah. Ya, yeah, oh, betul ya, Mak Surah. Okey. Wa la ya khafu uqbaha. Okay. Sama. Ah, uh, wasal dengan uh, apa tu? Waqaf sama. Ya, yeah, betul. Wa la la uh, ma asli. Ya. Okay. Kha ma asli. Hmm. Ah, uh, qalqala. Surah. Ya, yeah, uq. Qalqala surah. Ba uh, mak asli uh, yeah. alif mak surah. Yeah. Ha uh, mak asli alif mamdudah. Okay, ini yang ada. Kedua-dua alif ini ada di dalam Quran kita. Quran apa? Quran Resam Uthmani. Resam Uthmani. Ya, digunakan hampir, Ustazah kata hampir, bukan seluruh ya. Hampir seluruh dunia menggunakan Quran Resam Uthmani. Especially kat Mekah tu lah kan kita mesti nak pergi Mekah kan especially kat Mekah dengan Madinah dalam Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi memang dia menggunakan Quran Quran Islam Uthmani tak ada Quran lain di dalam itu tak ada ya jadi kita mahirkan macam ni insyaallah kita pergi sana pun senang ya okey kita terus lagi okey kawan yang belum silakan ni kenapa tak dengar suara tak macam tenggelam sikit kenapa Ah, ha. Aisyah tak? Bismillah Aisyah silakan silakan. ustazah. Oh, oh okey okey okey. Okey kita panggil kawan lain dulu ya. Okey kita panggil kita panggil Linda dulu. Silakan Linda. Kulitu min ghairi syai. Kha tu bagi bunyi kha lagi. Oh. Khuliqu min ghairi syai Atau Tak hmm. Tak boleh ke tak? Boleh, Shai. boleh sama sya tu Syai sama. oh in, in Haa ah. <laughs> ah. Khuliqu min ghairi syai In ah, okay Aku ah, uh, ma asli yeah. ada alif ziyadah min uh, izhal halki ghay Uh, harfulin kalau kita nak wakaf pun boleh kat sini uh, jadi mad lin okey uh, syai uh, harfulin juga ya yeah. um, bila wa, uh, in uh, izal Halki bila wasal uh, bila wakaf uh, jadi mad lin ya yeah, sama syai sama bila kita wakaf mad lin macam mana tahu mad lin sebab dia ada harfulin sebelum dia pun sama rahir madli ni panjanglah macam mad disukun juga ya ini izhar maksud hamzah yang ada tanwin sama tu kalau wasal izhar ya izhar Isaac -H, H A R ya izhar uh, halki. sebab selepas dia selepas itu sebenarnya kalau dalam Quran mesti ada salah satu daripada huruf halkum halki bermaksud halkum. Kalau boleh ya mahirkan apa maksud-maksud yang yang term tadilah istilah izhar halki. Kita mahir apa maksud? Jangan jangan hafal je. Izhar maksudnya zahir. Kita biasa dengan perkataan zahir. Zahir maaf zahir batin. Zahir tu dari bahasa Arab izhar dengan zahir sama. Jelas tidak berdengung, pendek. Apa tu? Halki. Halki maksudnya halkum katatlah izhar syafawi pula izhar macam tadilah zahir ya zahir jelas pendek tidak berdengung syafawi maksudnya bibir mahirkan makna makna dia baru kita faham bila faham bukan tak perlu hafal sebenarnya ya okey sambung huwa wa abka okey sama yeah. wasal uh, dengan wakaf ya a al al uh, huruf itbaq Okey, dan, dan dia ada sifat dan huruf dot, dia ada sifat bolah. Ya, istitalah ya. Khas untuk huruf dot ya, bukan saja dia kategori huruf-huruf itibaq. Huruf, -huruf itibaq ni ada empat, sad, dot, ta, za dan uh, untuk huruf dot semata-mata ya khusus untuk dia, dia ada sifat istitalah. Maksudnya tebal lah tu ya. Huruf itibaq itu sendiri dah tebal, istitalah itu juga tebal ya. Okey. Ab, uh, subro. Ya. Yeah. Ata uh, ya mana asli ya okey cuma ni ustazah nak pesan kalau ada macam wa'abka di sini dia ada ahli maksurah ya di sinilah katalah nanti Uh, perkataan banyak je banyak je perkataan yang berakhir dengan alif maksurah macam ni banyak ya eh? dia ada ya sebenarnya di situ huruf ka beri atas sepatutnya tu ada ruya yang tidak bertitik sebenarnya ya tu dah letak di titik tetapi ya di situ tidak berfungsi sebagai ya dia berfungsi sebagai alif ha, itu sebenarnya kalau ya yang begini ya dan di sini dia ada alif maksurah jangan terkejut nanti kalau perkataan lain ataupun perkataan yang sama mungkin berakhir dengan macam ini tetapi tanpa alif surah, katalah dia delete ataupun dia padam alif surah tu sama je bacaan dia wa abaka ha ya tak kisahlah ada alif surah di situ ataupun tak ha, tetapi bila kaf kaf di sinilah di sini kaf ya pada atas dan ada huruf ya yang tidak bertitik tak ada tanda apa-apa ya tu tak ada baris ya bila ya tu tidak berbaris maksudnya dia bukan ya ha, kalau dia letak baris atas jadi punya ya katalah contoh tukar alif tu dengan ya dengan baris atas abkaya contoh bayangkan ya kita buang ya alif mak surah tu contoh katalah ya tu baris bawah abkai ha ya. tu pula katalah baris depan abkayu nampak jika ya itu berbaris baru dia jadi ya ini ini khas untuk huruf ya yang macam ni je tak Ya yang macam ni lah yang duduk di hujung kalimah dan bentuk dia macam tu. Dia tak ada titik ya. Lepas tu katalah dia letak tanda mati. Ya. Kita buang alimat surah tu bayangkan ya. Wa'a ba berkaya. Kalau dia ada baris atas bawah depan ataupun dia bertanda sukun baru dia jadi huruf ya. Untuk ya yang seperti ini. Okey. Dan kalau dia tak ada yang tadi-tadi Bari atas pun tak ada Bari bawah pun tak ada Depan tak ada Tak ada pula tanah sukun So dia bukan ya dah Dia bukan Dia berfungsi sebagai alif Tapi jangan tanya Ustazah kenapa Kenapa dia gunakan huruf iya Ustazah Itu Ustazah tak ada jawapan Ustazah, Ustazah tak ini, tahu Ini Ustazah um, sama maksud ke? Apa dia? Dari segi maksud perkataan ni Kalau tak ada alif maksurah ni Uh, dia, dia, dia dia berbeza dari segi bentuk lah Kalau abka abka adalah fi'il fi'il madhi. Ya ha, begitu tau. Dia berbeza dari segi struktur bahasa. Ya ha, memang fi'il madhi empat huruf. Ha lah, itu sebenarnya. Tapi kalau dia letak abkayu dak buat contohlah. Saya kata bagi contoh je ya. Abkayu contoh. Dia mungkin jadi fi'il mudhari. Ah ha, contoh je. Ha kan okay, nampak. Dia dia bukan sengaja-sengaja. Dia ada ada sebab dia ada itu. Tetapi kenapa dia menggunakan ya yang tidak bertitik sebagai alif itu yang ustazah tak ada jawapan ya. Cuma ni ustazah nak pesan sama ada ya begini ada partner dia dengan alif maksurah tu most of the time ya. Most of the time dia ada alif maksurah di atasnya tapi ada juga banyak kali juga tanpa alif maksurah masih berfungsi sebagai alif. Itu yang ustazah nak pesan ya dan kata dia samalah Uh, mad, uh, dua harakat iaitu mad asli. Ha, nah, dia di, di hujung perkataan, bukan di hujung ayat ya, hujung perkataan sahaja. Okey. Kita panggil kawan kita yang Aisyah tadi ya sebab tadi tempat dia ada ada apa azan tadi. Okey, silakan Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'muruhum ahlamuhum. Okey. Um um mimati uh, ishar shafawi. Okey, tapi sebelum tu ada roh Sifat roh tu Roh uh, tu roh tahkim Ya, yeah, yeah. tahkim Roh uh, tebar, roh tahkim Hamati uh, Tak ada uh, Ada sifat hamas Ya, yeah, hamas uh. La uh, ma asli. Ya, yeah, apa nama alif tu? Alif Masurah Ya, yeah, Alif Masurah uh, Mim Sukun uh, Izhar Syafawi Ya, yeah, alif ya Alif cara kita menyebut huruf alif A -L -I -F, A-L-I-F Alif ha, Macam itu cara ya Dan Hamzah Sukun sebelum tu jaga-jaga. Ramai orang membaca tak. Dia jadi, dia tukar pada Ain. Ramai ya. Bukan. Hamzah bukan Ain. Eh, ha? Hamzah kalau dia sukun, dia akan jadi seperti huruf K. Huruf K kita tak. Tak tu memang dah baca Ta lah. Tapi bila ada Hamzah sukun, tambah huruf K. Tak. Ha? dia akan jadi gitu je. Dia tidak ada Hamas, dia, bukan Ain dan dia bukan Kokol lah. Ha? itu sahaja yang kita kena jaga kat situ lah ya. Okay, terus. Makum dinukum waliyadin. Hmm. Wakum uh, dinukum waliyadini. Okay. Uh, mim, mat, uh, mim sukun uh, Izhar Syafawi. Okay. Di ma'asli. Okay. Uh, mim sukun uh, Izhar Syafawi. Okay. Uh, di ma'asli. Yeah. Uh, jadi uh, Mat sukun ha, ah, Boleh lah tu, laju je bagi tak Kalau dia laju je, okey lah tu ya. okay, Sebab kita dah faham betul tak Bila kita dah nampak ya, bila dia nampak laju je dia keluar ya Okey, kita gerak ya Tadi Linda, lepas Linda siapa Maida? Silakan Maida Wa man ah sanudina Wa man nun Nun sukun izahaki Izhar. Sebutkan Izhar. Izhar Halki. Ha, okay. Izhar... Betul lah tu. Apa huruf Halki apa yang ada tu? Ah, huruf Halki uh, Hamzah. Ya, yeah, jangan pedulikan alif dia. Ha, macam nak keluar alif je tadi tak? Kan? <laughs> jangan ingat huruf hamzah ni jangan pedulikan. Kalau kat bawah dia ada alif, jangan peduli alif. Kalau kat bawah dia ada waw, dia dia duduk atas tiga je, ada wawiyah je. Kalau dia ada alif kat bawah dia jangan peduli jangan sebut hamzah alif jangan hamzah saja kalau dia ada waw kat bawah dia pun jangan sebut hamzah waw jangan dan kalau ya juga jangan pedulikan huruf di bawah itu hanya tempat tenggek saja ya okey lagi ha dia hamas ya san didi ma asli nama iwa ya makna word zu fadlina uzib min ya betul atau rufad lin anzim ya yeah. ru ma asli hmm? botu itba ya yeah, lin nampak betul buat huruf itba dan juga dia ada sifat istilah ya istilah tapi jangan kokolah sedikit boleh ya fa ah, tapi jangan de ah ha. jangan sampai de sedikit boleh ya okey lin uh, izah har halqi Ya. Yeah. Um, uh, Z uh, Masli Ma yeah. uh, Min uh, Izzah Halki yeah. Okay, Waqaf Ma'arib Sukun yeah. Itu kalau dia Waqaf pada yang akhir Katalah dia Waqaf pada Fadlin Macam mana? Zu Fad Fadl Fadl Ah ha, Dia kena Sukun su Mahdi Ya, yeah, Sukun Mahdi Dan bunyi lam tu misi ada fadl. Kalau kita berarti Zu Fadl Fadl Fadl, Fadl. fadl. Ha. Ha, dia akan jadi fadl. fadl. Ha. Fadl. Ya. Sukun mahdi dia mesti ada bunyi huruf yang terakhir tu sedikit. Mesti ada ya. Sukun mahdi ejaan dia mahdi. Tapi kalau kita tak nak bariskan di dia jadi mahad. Ha, sama je kalau orang sebut sukun mahdi sukun mahad samalah tu. Apa maksudnya waqaf serta merta. Itu maksud dia ya. So waqaf serta merta fadl. Ha, bas, tu tak boleh. Fadl. Ha, tak boleh panjangkan del tu. Dia memang pendek ya itu. Jaket kita terus lagi. Okey Kak Ya, silakan. Qulu oh, sami'na wa atna. Eh? Sama tu. Hmm, sama. Qoma uh, yeah. asli, lu ma asli. Ada alif ziyadah, ya. Eh uh, na ma asli ada alif mandudah. Ya. Yeah. Lepas tu na dia juga pun ma asli. Ya, betul. Wa nahnu muslimunah Wanah Wa muslimun. Hmm. Okey, nah ada hamas. Hmm. Okay. Ah, uh, hu ada mak. Mak apa? Tu ke? hilang. Mak apa? Mak silah kasirah. Okay. Okay. Ya, betul. Mak silah ya bila muslimuna mu tu jadi mak asli bila diwasalkan okey mus dulu pada sin apa kalau pada ha tadi ha sukun ada hamas pada sin sukun ada apa Pada ada hamas ya yeah, hamas dan safir oh, sin aja hamas dan safir kan sudah? ya yeah, betul ha ya -ha, yeah. okey lepas tu kalau kita muslimun mak arif disukun bila diwakafkan ya yeah, wakaf pada arif disukun betul Okey, uh, tadi siapa ah? Ha? Lepak ayah siapa ha? ah? ustaz lupa. Siapa tadi? Lain-lain ya? Ha? ha silakan. Oh saya ya. Okey. Ha taknyalah, ustaz so, tak ingat. Okey. Mayu ni anhu wa maluhu. Anadun anhu wa ma. Ada tu. Tengok balik. Eh. Mayu ni anhu maluhu. Panjang lagi tu. Kalau nak baca luhur kena panjang lagi ma yu'ni anhu maluhu anhu hu tu pendek je anhu ma anhu maluhu ah atau atau ah kalau waqaf kalau apa oh. atau ah. anhu maluh ya betul ya okey tajwidnya ah mim alif tu hukumnya mak asli ya, eh, tak nak sebut alif ya alif Alif okey. Ha, ah, alif min alif tu hukumnya ma asli. Okey, okay. okay. nun ya ni pun hukumnya ma asli juga. Ha, betul. Ah. Uh... Nun sukun. Nun ya, nun sukun izhar? Izhal, uh, izhar izhar halqi. Ya, sebab nun tu ada roh ha, ha telinga tu roh halqum ya. Hasim ya. pun namanya. Okey, zahar halqi. Uh, Mim Alif uh, Mak uh, Ma Asli. Okay. Ah, ha, kalau uh, pilih, hu, apa? Hu uh, a uh, bukan maksilah kasirah. Eh, uh, qasirat, dia tak ada tanda mat. Bunyi ya, betul. Dia. Tapi ada uh, tanda mat apa? Maksilah apa? Ah uh, tak ingat ustazah tapi tahu. <laughs> oh, ustazah tahu jawapan dia. Maksilah tak oh, ingat. Oh, Tak ya. maksilah tawilah. <laughs> ya, yeah, maksilah tawilah. Ah, okay. nak semua tak ingat okey. Ya, bunyi Masi, dia sama. Mak mak silah Fawila. Nanti saya tulis siap. Ah, dulu. Okay, tu leh dulu. Bunyi dia sama ya. Bunyi Maksilah silah dengan Maksilah silah tawilah Bunyinya sama. Cuma nya kalau Qasirah Qasirah tu daripada perkataan Qasir pendek. Ah, tapi pendek tu maksudnya dua harokat. Untuk kosiroh, Tawilah maksudnya panjang. Maksudnya panjang sebab itu kan. Ya, dia ada tanda mat di situ ya. Diletak itu je beza dia. Sebab dia letak tanda mat. Kalau kita buang tanda mat tu, luhu Maksilah silah sirah, Tapi letak tanda mat kat bawah, kat bawah, kat bawah kecil tu ya. Maluhu apa ha, dia buat tawilah. Tawilah maksudnya panjang ya. So betul ini dia sama ya. Ha? Tapi buat dia betul um, pulang itu terpulang tak ada masalah. Yang betul penting so, dia ah, ya? ha, yang penting dia empat lah paling tak pun ya. Okey dan wakafnya sama. Sama cara. Masilah qasirah ke, masilah tawilah ke Wakafnya sama. Apa? Pendek. Okay. Maluh ada sifat apa? Duh ada Hamas. Ya, yeah. ya yeah. ada Hamas saja yang penting. Memang pendek sama je maksilah qasirah. Aduh. Yang toilah ya, waqaf sama. Okey terus. Wayah okay. uh, di bihi kasira. Okey. Ah. Uh, kalau okey wayah. Hmm. Da, uh, ha sukun. Ah, ha, ni apa? Ha sukun eh. Ha ya. Yeah. Okey. Sifat apa? Hamas. Okey, Han suku sifat Hamas. Maluh tadi. Sama je. Maluh Ha suku tadi. Okey, betul betul. Ha. Lepas tu? A uh, D tu mad asli. Okey. Ha bihi. Ha. Itu sama juga uh, mak silah kausira Ya yeah, betul. Ya yeah. bunyi okay. bunyi mad silah dua saja. Okey, bunyi mad silah hi dengan hu saja. Tak ada bunyi lain dah. Ha, ya yeah, Kausira je tak ada tanda mad. Okey. Okey. Uh, Sim ya tu mak asli. Okey. Ra tu kalau ni berhenti mak iwan. Ya yeah, betul mak iwan. Uh, kalau kita berhentikan semua tu um, mak arif sukun. Mana ada memang betul mak iwanlah. Ya? <laughs> Okey, wait. Untuk menjadikan oi, <laughs> untuk menjadikan dia mad arif sukun. Contoh je. Ustaz bagi contoh je ya di sini dia kathira. Ha, itu dia ada alif ya. Tanwin atas ada alif. Waqafnya mad'ariwat. Katalah. Katalah kita nak jadikan dia mad'ari ni sukun. Contoh saja ya. Buang alif kat ujung tu. Ha, ada tanwin. Yes. Ha, dia ada tanwin tapi dia tak boleh memang tanwin atas. Tak boleh lah sebab tanwin atas mesti ada alif. Katalah dia tanwin bawah ataupun tanwin depan. Ha, waqaf dia memang jadi mad'ari ni sukun. Okay? Ha, okay. okay. lepas apa? Laila tadi siapa? Uh, Zainora dulu kot. Ya, yeah, ha. Zainora silakan. Liulamaini yatimaini. Hmm. Liulamaini yatimain. Eh, Ah, uh, ula la ma asli alif mad Mai uh, harfulin hmm. uh, kalau baca waqaf dia akan jadi mad lin. Ya, yeah, betul. Yati ma asli mai harfulin juga. Uh, yeah. Tapi bila wakaf jadi maklib Ya yeah. Macam mana yeah. tahu boleh wakaf pada main yang pertama? Macam mana tahu? Dia sebab uh, hu huruf selepas itu satu huruf Okay betul But how do you know it's a word it, kat situ? Lenggulah main ni How do you know itu one word? What? How? Uh, tu apa nama? Bahasa <laughs> <Masalah>. Arab <laughs> Ah, masa akhir okay. pusatahah betul untuk menjadi maklin, yang, yang kawan kita faham untuk menjadi maklin, dia kena ada satu huruf sahaja selepas harfulin itu betul kat sini ada huruf nun ya macam oh kebetulannya yati main tu sama oh akan katalah dari segi maksud kalau ustazah memahaminya dari maksud kalau orang yang tak faham maksud dia dia pegang kepada satu huruf sahaja mesti ada selepas harfulin. Sebab ke, uh, kedua-dua uh, kalimat ini ending dia sama bunyi, betul tak? Di ulama ini yatim ini. Oh patutlah dia tahu. Katalah, katalah tak sama. Katalah tak sama bukan mai ni. Macam mana nak tahu boleh berhenti di situ? Ah ini soal ulama saja. Macam mana oh. nak tahu boleh waqaf pada kalimat pertama? Macam mana? Uh uh, apa tengok perkataan dia tu lah salah. Ah uh, ya memang tengok perkataan uh, dia. betul lah tengok ni, perkataan. Ni ni Lirula Lirula mai ni ah ni apa? Ah uh, uh, Ah apa? Ya isok kita jawab. musanna tu kan? Pandai. Ah, alhamdulillah musanna. Itu yang saya nak dengar sebenarnya. Dia tengok dalam kalau orang tidak memahami dia tak tahu musanna. Ya, yeah. li mm ghulamaini adalah musanna. Musanna maksudnya bilangan dia dua. Li ghulamaini. Ghulamaini maksudnya dua orang budak. Yatimaini, dua yatim, dua orang yatim macam tu ya. Mm -hmm. So di sini macam mana tu yang Ustazah tanya tadi? Macam mana dia tahu boleh waqaf sebab dia dah cakap kalau waqaf pada yang main yang pertama boleh jadi makli. Tu yang Ustazah nak tanya dia. Kenapa, macam mana dia boleh tahu perkataan pertama itu boleh wakaf Dia dah jawab musana, ya jawapannya sangat tepat Sebab mana-mana oh, ya. kalimah, siapa yang tak faham musana Boleh tanya Ustazah, jangan malu Ustazah nak bagi pesanan Bila kita belajar, ada peluang belajar macam ni beruntung tak, tak jangan malu tapi akan hadir dalam hati alamak apa pasal kawan aku tahu aku tak tahu dia akan ada begitu di dalam perasaan kita alamak kawan kita dah tahu kita tak tahu lagi alamak kawan kita dah hafal kita belum hafal itu akan ada tetapi jangan pedulikan perasaan tadi kalau ada yang tak tahu macam mana apa masuk musanna tanya jangan malu apa masuk musanna apa? Ha, sila tanya tau. Dia, mutana maksudnya dua bilangan dia. Tidak semestinya ditujukan kepada orang ya. Ya, tidak ditujukan kepada orang-orang boleh katalah dua tu dua orang dua orang manusia contohlah hmm. tapi di sini gula mai ni dua orang budak maksudnya ha, maksud dia Dua tadi bilangan tadi dia boleh masuk kat semua. Dua orang, dua ekor. Kalau binatang dua ekor. Tapi kalau uh, tempat contoh dua buah tempat ataupun dua tempat. Kalau benda pula boleh je. Katalah dua buah buku, dua dua pensel maksudnya bilangan. Ah ha, itu masuk dia musanna. Itu yang ustazah nak dengar sebenarnya. Okey. Alhamdulillah. Tak satu lagi ustazah nak tanya. Bentuk musanna ni uh, berapa bentuk musanna? Nanti ya, tak aman. ingat so, so, Tapi ah. banyak uh, Okay Jawab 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 dulu Saza dengar dulu uh, Dia ada <laughs> ya, Dia ada Ma uh, Contoh kalau ma ni kan ah. uh, Alif Alif Dengan nun Okay Alright Dia akan jadi ma ni Di, uh, Ma ni Gula ma ni Macam tu kan Betul tak Macam tu, uh, -huh. Macam ah, tu. Maksudnya bukan banyak lah Dua bentuk je dua lah <laughs> dua masih kalau ilmu bahasa Arab kalau English dua dah masuk plural yes banyak tapi dalam ilmu bahasa Arab dua belum banyak sebab banyak dalam ilmu bahasa Arab tiga dia kena start daripada tiga so ada dua bentuk muthanna ya yeah. perkataan ini berakhir li li tu bukan ya yeah. ini sedikit kefahaman yang lebih lah li tu huruf jar sebenarnya huruf jar ya yeah. li ya yeah. gholama Gulama maksudnya a boy ha kalau ustazah translate kan Gulama a boy tapi bila lepas mim tu ya yeah, Ejaan ori dia kalau seorang ulama. Tetapi jika ada penambahan sama ada ya nun selepas mim tadi ya, ataupun alif nun dan nun ini memang bari bawah. Bari bawah ni tu permanent ya. Dia tidak berubah. Li ulama ni ataupun li ulama ini contohnya lah. So ada dua bentuk musanna. Hari ni kawan kita dia boleh ingat lah sebab dia ingat banyak bentuk tadi kan. Bukan banyak ya. Dua saja. Alhamdulillah. Sedikit je test, test kefahaman. Sebab tu Ustaz Zafran membaca bukan membaca tanpa memahami. Orang yang membaca saja tanpa memahami masih masih tercari-cari. Masih orang kata bila. Ha, kan, ha, Jadinya bila kita memahami Itu sangat cantik Ilmu yang sangat tepatlah yang kita nak sebenarnya ya. Alhamdulillah dia dah jawab itu semua Berikut ya So, ya, yeah. so sama kebetulannya Lirula Mai ni dengan Yati main ni sama ending. Ah, okay. Memang wakafnya kedua-duanya Madlin. Nah, nak tadi kawan tanya empat ke lima kena itu tak masalah. Paling tidak pun dia, ber, dia berawal kalau Madlin memang paling minimum empat. Ya, empat lebih. Ber, oh, minimum empat. empat. Minimum dia empat, maksimum dia enam lah. Okay sambung dulu kawannya. Satu lagi dia punya tu. Wajah alaikum kaos sin okay. uh, ni ikut huruf yang keluar belakang dia lah. Hmm. Oh, yeah. Uh, kalau wasal. Faja'alahum ka'as. Ya. Yeah. Uh, Waqaf. Okay. Faja'alahum hum izhar shafawi. Ya. Okay. Aus uh, sofir amas. Yes. Yeah. So, uh, huruf tebal, kategori huruf tebal dia apa nama? Ah uh, it, apa? It, itabak Ya, yeah, itabak uh, ah, okay. Fa bila wak qaf tu dia jadi fa lah fa apa hamas <laughs> hamaslah ya, sifat hamas si ya. betul okey huruf hamas ni kalau dia tidak bersukun kalau sukun macam sad memang dia immediately dia ada hamas dia. apa-apa ya. saja huruf yang ada sifat dia apa-apa saja hamas ke sofir ke kolkolah ke apa ke jika dia bertanda sukun macam sad memang dia ada sifat dia tetapi kalau macam tu dia ada baris ha itu yang kita perhatikan kalau macam kalau dia berbaris macam fa Fa ja lahum tu fa ada juga fa kan jika dia berbaris sifat mereka tidak lahir except ah ha, ini yang kita nak faham except jika dia dia duduk di hujung kalimah macam yang ini Yang ni kaasm ni dia duduk di hujung kalau fa tadi dia duduk, dia duduk di permulaan kalau permulaan itu memang confirm lah sifat dia tak keluar kita kata tak lahir ya tetapi jika dia duduk di hujung dan dia pula bukan sukun dia ada baris sebenarnya tak kisah baris itu satu atau dua tapi bila kita wakafkan dia matikan dia maka barulah lahir sifat uh, hamasadi sebab tu kalau kita baca dengan baris gaas Fiu contoh lah ada huruf wow gaos fiu sofa itu tak ada sifat hamas dia itu juga kefahaman kalau bertanya sukun yes sifat dia memang terus ada lahir ya? tetapi jika dia berbaris jika dia di, di, di permulaan di pertengahan tak ada sifat tetapi jika yang berbaris tadi segala yang semua ada sifat Polkola Khol ke, Hamas ke, Sopir ke, jika dia duduk di hujung perkataan, dia berbaris, tak kisah baris atas ke, bawah ke, depan ke, dan barisnya satu baris ke, dua baris, itu semua dia tak peduli. Dan jika dia berbaris, dan kita wakaf pada dia, maksudnya kita sukunkan dia, kita matikan dia, maka di situ lahir sifat Hamas. Ataupun apa-apa saja sifat yang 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 relevan lah kita kata, terpulang kepada perkataan masing-masing. Itu yang kita nak faham. Setengah orang membaca fa yang dia sangka fa ada hamas bukan. Memang fa adalah kategori huruf yang ada sifat hamas betul. Tetapi tak kala membaca fa yang fa itu sifat hamasnya tidak tidak tumbuk, tidak keluar, tidak muncul. Ya? Tapi di hujung itu ke memanglah sukun memang memang adalah sat hamaz dan safir dan dia juga huruf itba dan fa terakhir itu dia ada sifat hamas dia ketika kita wakafkan dia apa maksud wakafkan dia Wakaf pada dia maksudnya berhenti pada dia kena sukunkan dia maksudnya kena matikan dia jadi maksudnya ibaratnya kita kita sukunkan fa tu ibaratnya kita letak tanda sukun macam pada sok tu itu ibaratnya ha okey wahal dia berbaris sebab ada kefahaman menyangka bila huruf-huruf hamas dia whatever uh, sifat dia oh huruf kokol aja berbaris dia ada no huruf oh fa faja'alun fa, je alam, fa ada hamas no bukan bukan all the time kita kata ya yang all the time ada sifat tu bila dia bertanda sukun jika dia tidak bertanda sukun berbaris pastikan dia yang duduk di akhir saja wakaf padanya baru barulah lahir sifat-sifat tu. Sifat ya. tu semua. Yes, terpulang kepada sifat apa yang ada. Kalau kau kokolah lah dia, kalau hamas hamas lah dia, sofi sofi lah dia, itu terpulang ya. Okay, insyaallah kita start, kita sempat satu baris lagi. Okay, rasanya siapa? Aisyah ya. Aisyah kita boleh tak? Kan? Ha, okay, silakan. Ya alamu ida buqfiro. Hmm. Ya alamu ida buqfir. Okay. Uh, Okay. alif apa tu nama dia alif mamdudah ya yeah. mamdudah atau setengah orang menyebutnya alif mad Maddah. ah daripada perkataan mad ya yeah. madah atau mamdudah boleh ditimu okey lagi next uh, ra ada sifat tahkim ya yeah. tapi kalau waqaf a uh, waqaf jadi tahkim Ya, kalau kita baca buk fi ra, baca baris ra memang dia tafkhim. Ra ni dia tafkhim bila dia ra dengan ru, nampak? Baris atas ya dengan depan dia tafkhim, tetapi bila kita waqaf pada ra, kita kena matikan ra macam kita buat tadilah. Kat mana-mana kita waqaf, kita kena matikan sukunkan ra. So baris ra dah tak boleh tengok dah. Jadi kita tengok sebelum dia. Ini syarat ni khas untuk huruf ra lah. Jika kita wakaf pada ra, baris ra tu tak boleh pakai, tengok sebelum dia. Baris bawah, ikut formula ra. Apa formula ra? Kalau ro baris bawah, ro tarkik. Ro baris atas, ro dengan ru, ro tafkhim. So jika kita wa ah, ah, ya, yeah, kita matikan roh, maksudnya kita tengok sebelum dia baris bawah. Itu so, maknanya, ah, makanya ya, yeah, dia jadi tarqiq ketika wakaf. Ya. Yeah. Ah, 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 Zah, ada alif atau Hamzah bawah tu ke Mak ke Tak. Okay. Tadi kita kata Hamzah ah. duduk di atas alif. Sekarang ah. Hamzah duduk di bawah alif. Masih huruf ah. Hamzah masih huruf hamzah yang pendek oh. untuk menjadikan oh. dia baris bawah dia kena tambah huruf ya kan sebab dia baris bawah kan e kan kalau nak jadikan dia kadar dua i. ah katalah nak jadi macam tu kena tambah huruf ya selepas tu selepas nah. tu bukan apa-apalah yeah. ya ya apa-apalah terpulah so di sini ini huruf hamzah je ni kalau kita buanglah oh. ani hamzah tu dia tak, tak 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 salah dah kita nak letak oh. ani tadi buat ya? so di sini pendek okay. ya alright okey sambung ila yaumi yub'athuna mm -hmm. ila yaumi yub'atsun mm -hmm. uh, la ma'asli ada alif uh, maksurah okay. okay. uh, uh -huh. mak uh, ya ba qalqala ba sukun su ma'asli ya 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 qalqala satu je qalqala ya ah uh -huh. ba ah okay. uh, qalqala apa qalqala kubra Na. No. Tengok pula sukra tadi. Ah, ha, sukun sukra lagi. Okay. Su so, mak asli? Ya. Yeah. Kalau a uh, waqaf jadi a uh, arif ma arif ni sukun. Ya, yeah, betul. Okey, yaumi boleh jadi mak lin tak? Ya. Yeah. Boleh. boleh. Kalau, kalau waqaf. Ha, macam mana awak tahu boleh jadi maklin kat situ Kita tanya orang yang baca dulu Vera, okay. Ini soalan ni kadang-kadang dia, dia mencabar lah Macam kawan kita tadi kan Okay sekarang kita tanya orang bertanya dulu Macam mana kita boleh tahu Sebab yau tu, wau tu harfulin? Macam mana kita tahu dia boleh jadi maklin kat situ Macam mana It's okay don't be scared Jawab je salah pun tak ada masalah Kalau betul lagi lah gila. bagus Okay silakan Macam mana awak tahu Apa dia tak tahu kenapa okay. Tapi sebab kalau yau, kalau huruf uh, hakul ini okay. memang belum matikan dia boleh jadi maklin. belum lah. matikan sebagaimana? Belakang? Bukan all the time, bukan harfulin, bukan sepanjang masa, bukan all the time harfulin boleh jadi maklin. Bukan Ada masa harfulin memang harfulin saja. Kalau harfulin pendek, tetapi sini, ya yeah, boleh jadi maklin. Jadi apa contoh kita baca lebih awal, ilaiyhum itu, itu maklin. Ha tapi kita nak tanya orang yang membaca macam mana dia tahu boleh jadi maklin tapi kalau dia punya jawapan sebab dia menyangka se setiap kali harfulin boleh menjadi maklin itu tak akuratlah bukan ya sebab di sini yaumi adalah satu kalimah one word yaumi yauma yaumi yaumu bermaksud hari ya kan macam ustazah balik kepada ustazah ustazah faham perkataan itu ya sebab tu ustazah tahu selepas harfulin di sini hanya ada huruf mim sebab harfulin harfulin itu perlu berada di dalam satu kalimah sebab you dan next word dah you asuna perkata lain sebab so, daripada you dah berkata lain so yaumi ila satu perkataan yaumi satu perkataan you asuna satu perkataan sebab tu saya, saya tahu yaum dia boleh menjadi matlin faham jadi kalau kita tak belum mahir lagi yaumi ataupun yauma saya biasa dengan yaumal qiyamah betul tak yaumal hari kata ya, yaumal hari betul ha ambil sedikit ya sedikit-sedikit kalau boleh verb dia kena voket dia, dia ya. bukan sorry verb bukan verb ya voket ila kepada yaumi hari yubasuna. Kebangkitan ataupun dibangkitkan Nampak yaumi hari ambil sedikit-sedikit meaning di punya word jadi bila kita membaca tu dia memberi sesuatu kata uh, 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 kefahaman yang lebih uh, bila kita memahami ya okey itu alhamdulillah ustazah sangka kita ni tapi kita, bila kita we go for detail uh, bila kita pergi detail memang kita tak boleh habislah hari ni ya uh. tapi tak so, habis sebenarnya hmm. kita uh, ya yeah, kita nak memahami betul kita nak memahami Pesan-pesan nak pesan, kelas ikhra betul kita hanya buka kepada orang yang memerlukan sahaja. Tak ada masalah kalau orang rasa dia tak nak masuk, tak ada masalah. Sebab ini hanya target kita hanya untuk orang yang memerlukan. Hanya untuk orang yang nak faham sahaja. Sebab you all ada beberapa orang ni bila you all faham, ilmu tu akan you all panjangkan kepada anak-anak mungkin. Betul tak? Pada anak-anak, keluarga semua. Itu target kita. Di dalam Islam, dia tidak mengejar volume kelas ya. Di dalam Islam ya, dia, dia tidak mengejar volume. Sebab tu, dia tak, saya saya, ingat ya. Sekejap, beberapa tahun yang sudah di di masjid di kawasan Sasa tu uh, Profesor Dr. Ruslan UM dululah banyak tahun dia dia bila dia datang kat masjid tu biasalah kelas-kelas kat masjid tu kadang-kadang penuh tiba-tiba satu hari tu tiga orang je yang hadir. Jadi uh, Profesor Dr. Ruslan tu yang UM tu dia cakap saya memegang amanah. itu ingat dia kata-kata dia saya memegang amanah seorang, dua orang, tiga orang saya hadir sebab ilmu itu sebab Allah kata Nabi kata baliru anni walau ayah. Nabi suruh pesan sampaikan ya, sampaikan daripada aku apa-apa ya, daripada aku walaupun satu perkataan. Ayat. Ha, bukan saya, satu ayat, perkataan, satu ilmu, satu apa hatta kalau seorang, apatah lagi lebih daripada seorang. So tak ada masalah kita target Ustazah untuk sampaikan apa yang ada ni kepada anda semua. Selagi kita tengah sihat ni lah mudah-mudahan insyaAllah. So kita kita akan kelas ni sangat berguna lah bagi Ustazah sendiri. Kelas ni sangat detail sebenarnya. Sangat detail. Kalau orang betul. yang tikoma insyaAllah dia akan mahir. By the time dia dia dia, dia khatam ikhrat dia akan mahir dengan segala kalau kata inside out of the of the uh, ikhraq, tajwid lah sebenar-sebenarnya. Ha, dan tetapi... Tapi, ha. Ada lupa ingat Ah ha, itu lumrah. Lupa ingat tu lumrah tetapi kalau insya Allah lah, insya Allah dia tak hilang terus ya. So kita stop kat sini, ah ha, tandakan ya di mana kita uh, kita habis di sini. Yes, Ada soalan yes. tak sebelum kita berhenti? Ada? Tak ada ya, tak ada ustazah nak berpesan-pesan untuk diri ustazah dan kita semua mudah-mudahan kita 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 jaga diri sebab sekarang ni musibah musibah sangat banyak. Bukan saja COVID yang tak berhenti ya, bukan saja COVID yang tak berhenti. Ustazah pun hampir-hampir juga terdedah. Bukan ustazah kaki jalan pun tak, ustazah tak kaki jalan. Tapi bila bila family datang ramai-ramai kita tak boleh nak halang kan? Jadi mereka membawa juga. So, ustazah hampir-hampir juga. Dah ada ni pun dah sebulan setengah dah. Tapi nak buat macam mana ya? Kita melayan keluarga dan dengan hujan-hujan bila dengar ada satu tempat tu tak hujan pun tapi air naik aduh takut ha, takut dia tak hujan Ingat. Hmm. betul ha, tak hujan tapi air naik sampai para dada tak ketakut dengar betul tak? Hmm. Ha. Dan kita dengar hujan 2-3 jam je dah naik para dada sangat-sangat hmm. menggerun ke ni. Kalau dia. saya ni tak pandai berenang seolah au oh, sama saya pun tak pandai berenang juga uh, kan memang kita takut tapi kita mohon perlindungan Allah sebab banyak sangat musibah hari ni ya Terlambah banyak sekarang dengan yang apa landslide tanah-tanah betul tak yang tak pernah tanah pernah berlaku landslide tiba-tiba berlaku hari ni kita tak boleh menyombong jangan menyombong oh, rumah besar ke atau bukit ke jangan menyombong boleh je kalau hmm. air tak naik sampai atas bukit tapi tanah boleh runtuh itu sebenarnya hmm. mesej yang Allah nak sampaikan pada kita ya so kita Allah uh, ada hadis berbunyi jika ditakdirkan esok hari kiamat, jika ditakdirkan esok hari kiamat, tetapi jika dalam tangan hari ini masih ada biji benih, disuruh tanam juga biji benih. Macam mana? Ibaratnya seperti apa yang kita buat. Kita kena belajar. Peluang belajar tu ada, kita teruskan belajar. Sampai akhir hayat kita. InsyaAllah. Ya. So kita akhiri dengan wa wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh ila liqa' ma'assalamah. Kita jumpa lagi insyaAllah. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Terima